Oke, selamat kembali lagi untuk kita PDPR untuk minggu ini. Jadi, kita akan pergi kepada kesinambungan yang minggu lepas, iaitu berkenaan dengan perkembangan seni visual. Kalau kita lihat kat sini, perkembangan seni visual ini kita imbas kembali ya, yang minggu lepas. Ada seni halus, seni reka dan seni kraft. Jadi, ada beberapa orang tokoh terkenal lah yang terlibat di dalam sini. Jadi untuk kali ini kita akan sambung pada PDPR yang kali ini. Okey, seni halus, kalau kita ingat lagi minggu lepas sejarah dan perkembangannya, kita boleh lihat bermula dengan Penang Impressionist Society. Okey, dikenali sebagai 12 pelukis perintis Pulau Pinang pada tahun 1930-an. Okey. Yang ini tokoh karya dia seperti Abdullah Arif, karya dia Bumi Yang Bahagia. Kita boleh lihat kat sini ya, ada dua ni. So seterusnya, untuk minggu ini, kita akan pergi kepada kepada seni reka agaknya. Cuba rasa lah. Seni reka. Okey, seni reka pun sudah. Seni pijama. Ini kita lihat Jimmy Choo yang minggu lepas tu. Kita pelajar ya. Sebenarnya seni craft. Okey, minggu ini kita akan pergi kepada seni craft. Yang pertama kita akan pergi sejarah dan perkembangan seni craft di Malaysia. Sejarah dan perkembangannya boleh dikaitkan dengan kerja tangan yang diusahakan oleh masyarakat Melayu di negeri Kelantan, Terengganu dan Pahang pada sekitar tahun 1780-an. Okay, ini nampak seni kraft Malaysia ini boleh dikaitkan dengan negeri-negeri pantai timur lah kalau dia bagi contoh dekat sini. Contoh hasil rekaan mereka ialah keris, perahu panjang, wow dan juga gasing. Seni kraft tradisi mengandungi unsur-unsur kebudayaan penciptanya yang berupa hiasan. Proses asimilasi budaya ini terlihat pada rekaan seperti ukiran kayu, sulaman dan barang kemas. Okey. Hasil karya seperti perahu, keris dan wow ini adalah antara seni kraft yang terdapat di Malaysia lah pada waktu ini. So, seni kraft ini boleh dibahagikan kepada dua, iaitu satu tradisional dan satu lagi adalah modern. Untuk seni kraft tradisional, ianya terdiri daripada baju batik macam yang cikgu pakai ini. Lepas tu tembikar macam pasu tu, ukiran kayu, tenunan, anyaman dan tekatan. Kemudian, untuk modern, seni kraft yang modern, dia menggunakan seni kertas, kraf sabun, kraf manik, kraf lilin dan kraf tali. Adiguru dan juga produknya macam mana rupa dia. Adiguru ni adalah tokoh yang terlibat. Yang pertama, untuk seni kraf batik, tokohnya adalah Yusof Haji Abdullah. Lahir pada tahun 1928 di negeri Kelantan, pernah mengikuti kursus seni halus di Universiti Sains Malaysia, iaitu di negeri Pulau Pinang. Rekaannya menampilkan budaya masyarakat Pantai Timur. Pernah mengadakan pameran lukisan batik di Moskow pada tahun
1978 dan menjadi salah seorang penceramah di pusat pengajian tinggi di dalam dan juga di luar negara. Luar negara Malaysia lah maksud dia. Okey. Seterusnya, bagi seni kraf tembikar, tokohnya adalah Zamari ataupun Zamari Pandak. Lahir pada tahun 1942 di negeri Perak. Memperoleh kemahiran daripada datuknya dan merupakan seorang yang berpengetahuan luas dalam teknik penghasilan tembikar. Dan beliau menjadi pakar rujuk dan khidmat nasihat kepada pelajar dan orang perseorangan. Seterusnya, pernah menerima anugerah Seal of Excellence daripada UNESCO AHPADA pada tahun 2002. Dianugerahkan sebagai adi guru kraf Labu Sayong pada tahun 2007. Seterusnya, tokoh ukiran kayu untuk seni kraf ini tak lain tak bukan iaitu Tuan Haji Abdul Rahman Long, lahir pada tahun 1943 di negeri Terengganu. Beliau mewarisi kemahiran seni ukiran daripada ayah dan juga datuknya. Pakar dalam ukiran, kayu tradisional dan penghasilan sarung serta hulu untuk senjata seperti keris. Okey, hasil karyanya menghiasi Bank Negara Malaysia dan juga Istana Negara dan merupakan seorang penerima pingat jasa kebaktian PJK oleh Sultan Perlis pada tahun 1986. Seterusnya, ukiran kayu ini menampilkan seorang tokoh yang terkenal juga iaitu Nur Haizal Nordin. Lahir pada tahun 1963 di Terengganu, mengikuti latihan ukiran kayu yang dengan empat orang tokoh pengukir tersohor negara seperti Wan Su Osman dan Tengku Ibrahim Tengku Wok. Menjadi ahli panel dan penceramah yang dikendalikan oleh Jabatan Kerajaan dan juga swasta, pernah menerima Anugerah Seni Negeri Terengganu pada tahun 2005 dan Anugerah Keusahawanan Kraft 2010. Okay, itu adalah dia punya apa tu? Dia punya anugerah lah. Dan yang seterusnya, untuk seni tenunan, tokohnya adalah Hajah Habibah Zikri, lahir pada tahun 1948 di negeri Kedah. Mendapat pendidikan di Institut Teknologi Mara dalam jurusan tekstil ataupun sekarang dipanggil UITM, memberi nafas baru kepada kain songket agar mudah, agar boleh dimiliki dan diterima pakai oleh semua lapisan masyarakat Malaysia, melatih dan membimbing penenun muda sehingga menjadi penenun yang mahir. Karya kreatifnya dijadikan hiasan di Istana Johor, hotel dan juga di resort-resort. Seterusnya, seni kraf ini juga ada seorang lagi tokoh yang tak asing lagi iaitu Hajah Natipah ataupun Nur Tipah Abdul Kadir. Lahir pada tahun 1944 di negeri Pahang, mewarisi kemahiran menenun daripada keluarganya, membangunkan dan memajukan kegiatan menenun dalam kalangan masyarakat tempatan, mahir dalam menenun kain lima dan seni tekat gubah. Dianugerahi sebagai adi guru kraf tenun Pahang Diraja pada tahun 2006. Okay. Seterusnya, bagi seni kraf anyaman, tokohnya adalah Aminah Haji Ahmad yang lahir pada tahun 1928 di negeri Melaka, mewarisi kemahiran menganyam daripada keluarganya, mengajar orang perseorangan dan pelajar sekitar Melaka tentang anyaman rombong, menghasilkan teknik pemrosesan bahan mentah dan anyaman yang lebih mudah, dianugerahi sebagai adi guru kraf
Anyaman Rombong pada tahun 1988. Dan seterusnya. Tokoh Anyaman, banyak eh? Tokoh Anyaman di negara kita ni lah. Okey, yang seterusnya ini adalah Encik Ishak Kasim. Lahir pada tahun 1959 di negeri Melaka, mengikuti latihan jangka pendek Anyaman Rotan Anjuran Kraftangan Malaysia, menjadi tenaga pengajar dalam latihan industri yang dikelolakan oleh Jabatan Kerajaan, menjadi Naib Johan kategori Bidang Kraft Rotan Anjuran UNESCO pada tahun 2003 dan dianugerahi sebagai Adi Guru Kraft Anyaman Rotan pada tahun 2011. Okey, untuk seni kraft tekatan, tokoh ini adalah Hajah Azizah Muhammad Yusof, lahir pada tahun 1938 di negeri Perak. Beliau mewarisi kemahiran daripada ibunya, memajukan kegiatan menekat dengan membuka bengkel dan ruang pameran, kreatif dalam memilih dan mengubah reka corak berunsurkan motif flora. Sering kali diundang sebagai pengajar dalam pelbagai program yang diadakan di dalam dan luar negara Malaysia, dianugerahi sebagai Adi Guru Kraft Tekatan pada tahun 1995. Dan ini yang paling senior lah di dalam seni tekatan ini. So far ni yang cikgu tengok lah. Tokoh ini adalah Aina Tishah Bilaldin, dilahirkan pada tahun 1914 di negeri Perak, mempelajari seni tekat daripada ibu dan neneknya. Produk kreatifnya mendapat tempahan dari pelbagai masyarakat setempat, kerabat diraja dan juga pembesar-pembesar istana. Beliau dianugerahkan sebagai Adi Guru Kraft Tekatan pada 1987. Institusi yang ada menawarkan kursus dalam bidang seni kraft ini adalah seperti Perbadanan Kemajuan Kraftangan Malaysia, PKKM, dan ditubuhkan pada tahun 1 Oktober 1979. Berperanan penting dalam memelihara dan melindungi warisan kraft negara sebagai satu industri yang bergaya maju dan mantap dalam pasaran tempatan dan juga antarabangsa. Dan seterusnya, Institut Kraft Negara ditubuhkan pada bulan Ogos 2001, bertanggungjawab dalam melahirkan modal insan yang berkemahiran, berilmu pengetahuan, menguasai teknologi dan peka terhadap warisan kraft. Okey, ini kita sudah selesai di dalam seni kraft dan seterusnya. Okey. Soalan yang pertama dan objektifnya. Okey, murid kena buat nilah. Yang pertama, Abdullah Arif, Abdul Latif Mohidin dan Zulkifli Buyon terkenal dalam bidang A. Arca Bicatan, C. Cetakan, D. Seni Reka. Okey, murid salin di dalam buku latihan pendek masing-masing ya. Salin ini. Cikgu bagi peluang untuk salin. Kemudian murid hantar jawapan melalui WhatsApp lah kepada cikgu ya. Seterusnya yang kedua, Muhammad Hussein Inas ialah pelukis aliran A. Realism, B. Naturalism, C. Expressism, D. Imprecision. Okay, tengok ini. So, boleh tengok masing-masing ya. Tiga, namakan tokoh tersebut. A. Abdullah Arif, B. Reza Piyadasa, C. Syed Ahmad
Jamal di Muhammad Hussein Inas. Okey. Jawapannya boleh rujuk di dalam buku teks lah. Okey. Ataupun boleh rujuk kepada video yang lepas. Boleh tengok video itu ulang-ulang balik sambil salin soalan. Okey, tak payah lukis gambar yang ni ya. So, tulis soalan saja. Seterusnya, soalan yang keempat. Siapakah antara berikut adalah pengasas Angkatan Pelukis Se-Malaysia? A. Peter Haris, B. Zakaria Nor, C. Syed Ahmad Jamal, D. Muhammad Hussein Inas. Okey, Salin ini postkan video dekat telefon tu, post Salin balik. Okey, jawapan. Jawapan bulat mana satu? Okey. Kemudian, yang kelima, soalan yang kelima. Siapakah yang diberi gelaran sebagai bapa logo Hari Kebangsaan? A. Anthony Lau, B. Zulkifli Harun, C. Haji Hashim Hassan, D. Ahmad Haji Zainuddin. Okay, boleh tengok sendiri ya. Yang keenam, soalan enam. Jimmy Choo terkenal dalam bidang reka bentuk apa? A. Grafik, B. Fashion, C. Animasi, D. Komunikasi visual. Yang ini sangat senang lah sebab Jimmy Choo ini antara yang tokoh terkenal. Even beliau pernah buat sesuatu kepada cerita James Bond dulu. Okey, ini soalan subjektif. So, murid tulis, lepas tu bagi jawapan ringkasan kat bawah, tulis sendiri eh. Okey, yang pertama, soalan yang pertama adalah apakah peranan penubuhan Majlis Inovasi Negara? So, murid akan mulakan peranan penubuhan Majlis Inovasi Negara. So, lepas tu sambung dekat belakang, rujuk buku teks. Okey, sila rujuk buku teks. Dan ketiga, yang kedua, nyatakan tiga contoh kraft tradisional dan kraft modern. Yang ini pun murid boleh rujuk buku teks. Tiga contoh kraft tradisional dan kraft modern ialah pertama, kraft tradisional apa? Tiga kraft tradisional, tiga kraft modern. Dan seterusnya, apakah peranan Institut Kraft Malaysia? Yang ini pun peranan Institut Kraft Malaysia, rujuk buku teks. Boleh? Ya. Yang keempat. Soalan yang keempat ini. Ini ayam besi tu. Ayam besi. So, namakan tokoh yang menghasilkan karya tersebut. Murid tulis. Siapa nama dia? Okey. Itu sahaja PDPR kita hari minggu ini. Jadi kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan dan jangan lupa untuk menyiapkan latihan yang diberikan dan jangan lupa menonton rujuk juga video yang lepas dan video minggu ini sebabnya saling berkesinambungan. Okey murid? Alright. Semoga kita berjumpa lagi di minggu hadapan. Salam hormat dan terima kasih.